Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak share produk baru daripada saun aku iaitu sabun herbal. Okey, sekarang saya nak unboxing dan tunjuk macam mana cara penggunaan sabun herbal ni. Okey. Wow, tak buka lagi pun awak ni. Macam mana? Okey, buka. Okey, sekarang korang nampak tak ni? Okey, tekstur dia adalah sangat milky di mana kandungan dia ialah susu kambing dan jenis-jenis herba yang terpilih seperti kunyit, halia, manjakani dan cekur. Ini ialah antara kebaikan-kebaikan sabun herba iaitu mengeluarkan angin, mengeluarkan daki-daki, mencerahkan kulit dan menyegarkan badan kita. Okey, contohnya macam orang berpantang dulu nak sediakan herba tu, tak pun mak bidan nak sediakan herba-herba tu dah mengambil masa yang lama dengan nak rupus lagi. Sekarang kan dah model. Korang boleh gunakan sabun ni di mana ada macam-macam jenis herba dan juga ada susu kambing. Kan all in one dalam ni. Lagi-lagi orang muda zaman sekarang tahu ke macam mana bentuk-bentuk herba, jenis-jenis herba? Mesti tak tahu kan? Jadi korang boleh dapatkan sabun herba daripada saun aku ini. Sekarang ni kita nak try pula macam mana cara penggunaan sabun herba ni. Okey, kalau korang nak jimat, korang boleh potong 4 sabun ni. Okey, sekarang potong. Okey, kat sini dah potong 4. Korang ambil salah satu. Okey, lepas tu korang celup dalam air ataupun basahkan dengan air. Dan korang rub dekat tangan korang. Ni. Okey, lepas korang dah rub-rub ni, okey, saya nak tunjukkan. Korang nampak tak ni? Permukaan scrub dia. Okey, nampak kan? Inilah yang saya cakap kan? Ada. Okey, lepas korang dah sabun, dah scrub semua, korang biarkan seketika. Okay, sekarang korang bilas. Okay, sekarang ni korang boleh nampak tak? Okay, sekarang saya boleh rasa tangan yang saya dah sabun tadi tu lembab. Okay, korang tak nak rasakan apa yang saya rasa? Ha, korang tunggu apa lagi? Cepat-cepat dapatkan sabun yang herbal daripada saun aku dengan ejen-ejen yang berdaftar ataupun daripada THQ saun aku. Kita ada promosi iaitu RM35 dan harga asal ialah RM39, tak termasuk harga postage. Okey, tunggu apa lagi? Cepat-cepat grabkan sabun herbal daripada saun aku. Bye.